Okay, assalamualaikum. Ada 4 orang sekarang ni. So, episod kali ni aku buat 4 orang. Kat sini kita ada Heroical dan 2 lagi orang yang tak nak beritahu lama. Nak beritahu tak? Nak beritahu tak? Tak, tak. Okay, fine. Aku akan standard, aku akan ambil warna biru. Heroical akan ambil warna. Cakap lah. Pink. Pink. Okay. Siapa tak tekan A? Hijau, tekan A. Oh, anyway, disconnect kot. Oh, yelah? Oh, fuck. Macam biasa, kita akan buat 10 lah, banyak sikit. Dan kita akan sambungkan plan tu. Tadi kita buat 1, 2, 3. Sekarang kita pergi ke tempat 4. Fright. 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 So, kau tengoklah mana karakter-karakter yang kau minat. Hopefully aku menang. Okay, mana aku? Okay, okay. Hai. Siapa bulu hijau? Wait, siapa bulu hijau? Oh, aku bulu hijau. Ah, nice. Yang ni pun aku dah update. So, sebelum ni dapat duit shilling tu kan. Itu yang old punya. Oh. Yang mana kulit tak apa-apa. Eh, aku nak buat apa? Kau tak gerak, aku tak dapat point. Ada dog, ada dog. Oh, bang. Apa yang kau buat? Terbang. Okay. Oh! Selamat aku. What the fuck? Siapa bunuh aku? Sekejap, sekejap. Okay, okay. Hijau! Wey, aku sepatut hilang. Oh! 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 Sniper, sniper. Nice. Aku tahu aku nampak. Pijak boleh aku. Oh, oh. Oh. Dia boleh disrespect. Oh. Bingit ya dia. Aku tak ada hero. Aku tak ada hero. Siapa boleh terbang tu? Ah. Tapi mati. Tak sebaik ada shield. Oh, yo, even dah sial. Buat betul. Kalau kau dash kau boleh dapat hero. Kau tak sempat Jerry dah dash. Yeah, Jerry tak cakap laju. Oh. Jangan pergi bunuh. Semua bunuh ni, semua bunuh. Tak apa-apa. Yes. Kau rasa buat dia shield lah, sial. Hijau buat apa tu? Hijau buat apa tu? Hijau buat apa tu? Kuyut. Sedap senyap ni, kerti main ni. Okay, semua bunuh Lee dulu. Pasti kita baru serang nama diri ya.
Okay, never mind. Okay, bucu ke atas. Hai. Never mind. Yes. Round 1. I win. Most zen. Tak gerak. Paling banyak tak gerak most zen. Back setting. Map lain, map lain. Okay. Macam aku cakap, setiap map dia ada item-item tersendiri. Aku tak tahu item dia apa. Okay, let's go. Aku. Oh fuck, kena pijak. Oh. Hijau. Oh. Tunggu masuk aero dalam badan. Oh, shit! Tiba-tiba ada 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 tiba-tiba jauh aku. Tak cuba gitu. Yes, dapat 1 kill. Okay. Oh, nice. Nice, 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 nice. Let me fly. Ah, go. This is. Oh. This is him. Oh, yeah. Come on lah. Tembak lagi. Tembak lagi. Tembak lagi. Ah, balah lah. Shit! Ah! Fuck! Sudah mengejar? Ui, cantik sih Black ni. Macam kita sama dulu. Yep. Okay, oh. Double kill. Ah! Damn it! Aku yang paling low. I got shield, bitches. Tapi jatuh aku mati. The underdog is here. Weh, kena pijak lah. Okay, dia pemain aku dulu zero. Aku tak dapat kill. Walaupun aku hidup, aku tak dapat kill. Babi tu lah. Apa ni woi? Mana woi? Tadi aku menang. Okay, dapat satu kill. Oh, aku nak shield, aku nak shield. Oh. This is you. Kau tak ada shield ni. Oh. Oh fuck. Oh fuck tadi tu. Mati dah. Yep, dapat duit. Dapat dua. Come on, catching up. Oh, sedap dia dah lagi dan dulu. Up, jangan exit. Jangan exit. Sebelum ni kita cuba main lah, mata tertekan exit. Sangat benar ni. Sakit hati pun. Oh, pijak kepala. Oh, push even gila. Target oren. Target oren. Jangan kasih oren kill. Okay,
Fuck! Weh! Jangan bunuh Orin, weh! Bunuh tu! Oh! Oh! Siapa Orin? Aduh! Buat borong? Menarik. Oh, tadi Zen jadi lain pula jadi Most happy. Most prepared banyak sangat aero. Last. Map setting, kita pergi ke map seterusnya. Oh, yang ni dia ada aero racun. Aero tu kena kat tanah, dia keluarkan macam vine. Kau sentuh vine tu, kau mati. Macam racun lah. Si Zekan dan vine tu. Haa, jokes! Ah, Bramble. Oh. Ah, nice. Itu nama dia Bramble. Babi tak nak. Holy God. The disrespect. Ni bola nampak ah. Macam mana nak edit suara ni? Masa tu kena slow sikit. Fuck, kena bramble. Kau lompat ke bramble ke apa? Oh, jalan lah atas bramble aku. Jalan atas bramble. Asal kau susah dengan bramble kau? Okay. Kau dapat semua kill. Oh, what the fish? Oh, it's a video, man. Nice. Let's look at that one more time. Sampai tiga-tiga. Ya, tengah-tengah tu kalau ke jalan pun boleh damage juga. Oh no. Ya, aku rasa yang aku bunuh dia bunuh tak? Oh ya. Yeah. Double kill. Oish. Tak nak kalah ni. Bramble. Oh, kena bramble. Yeah, bramble best. Sekati, semua kejar lah nak ambil bramble. Oh, what the? Maaf, fuck! Oh, catching up. Okay. Jalan tengah. What the fuck? Orang berada di atas. Kau tembak apa? Oh, dah start rasa panas dah. Oh. What the fuck? Aku tak ada emo. Okay. Wait. Hati-hati. Okay. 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 Ok